and I'ma burn them. Burn them, I'ma murk them. Lift the pain with his fire, I'ma burn them. Murder, it's a murder. Disrespectors, I'ma spark it, I'ma burn them. And I'll be searching, I'll be lurking, I'ma hurt them. And all these bridges that I'm building, I'ma burn them. Burn them, burn them. Cantik dalam permainan lagi Muslim, cantik. Thanks. Diambil oleh Hari, peluang di sini Muslim. Oh baik, kali ini Putrajaya Cyborg yang berhasil untuk mendapatkan mata akhir. Para Hari, Suhairi, ini dia Muslim, cantik daripada Muslim. Suhairi kembali pada Muslim, cantik daripada Muslim. Ke tengah kepada Hari, Faizul. Muslim agak jauh bagi Muslim, tetapi kesilapan di sana Anas. Dan memberikan mata ke-20 untuk Putrajaya Cyborg. Muslim naik lagi mencari mata penamat dan itu dia. Muslim berjaya mengambil mata. First ball, second ball, bagaimana Muslim? Betul, masuk di hujung gelanggang pasukan Putrajaya Cyborg. 1-2 cantik. Ukuran yang baik. Jawab Muslim. Muslim menjadi khalaf dan sukar untuk dikejar. Padi congkil naik. Muslim menanti. Masuk semula, dapat diselamatkan. Dan ya, 1-2. Oh, agak jauh. Muslim. Dan itu dia. Habis terusnya, Mustaqim. Drop, diambil Suhairi dua kali. Peluang untuk Muslim. Oh, kali ini padu sekali. Rejaman oleh striker ini. Muslim Muhammad namanya. Untuk servis dari Hairi. Mustaqim. Peluang di sini untuk Putrajaya. Suhairi dua kali. Muslim. Apakah ini dia? Muslim Muhammad. Rejaman untuk membawa Putrajaya Cyborg ke perlawanan akhir. Akhirnya.